I will share with you these final questions, last, just recent questions on May, or if I'm not mistaken, about May or April, just last time, final semester, final sems. Oh, I think this is same as you receive on the full set allocation, but I personally proposed for you for this question, question five, not question six, page five, question five, page eight. So also you can refer to your set of final. I've given you that you received last class, that you have the logo. You can see the UTM logo, alright. But you can also refer that I give you. I photoshoot early in the morning, right? How then the first step? If you see this question, if you see the question, then you have. Jangan kelang kabut ya, sebab yang 35 markah lebih kurang 45 minit atau setengah jam, 45 minit. Jangan kelang kabut, jangan kalau tak balance, jangan buat mencari yang soalan itu tinggalkan. So you have to make sure that this question you have to answer, you have to leave it half an hour before exam end or 45 minutes before exam end, and you have to settle all the question from question 1 to question 5, question 4. This is last question you have to attempt to, alright? Then you have to, first step, you have to make sure you write down the whether this is PNL or income statement or financial forecast FP. Okay? So you buat sekarang. Contohnya inventory is income statement. So buat sekarang. I give you 5 minutes, then you refer my answer. I, frankly speaking, I not yet prepare for this answer. Okay, so we do it together, and hopefully by next class you are ready to answer. Next class you have to send me the full set of answer of the question, okay? Or next class on tomorrow. So this is my class is just guideline. This is for guideline for answer this question. So very easy. So up to advertisement expenses is considered income statement, and then the rest of the
accounts from allowance for doubtful debt up to capital, then it's considered financial positions. Okay? Alright. Haa, yang ni. Saya tulis saja yang ni. Saya tulis saja dekat dia punya tau. Saya bukan beri full jawapan. So, saya yang ni, saya akan buat ingat income. Income statement. Awak, yes. Awak kena ada tiga muka surat kosong boleh? Tiga muka surat kosong, test pack. Kalau dalam exam pun, tiga muka surat kosong kalau minta lah. Atau warna diri. So, yang pertama, kita ada adjustment, saya betulkan sini. Adjustment. Kita ada adjustment. Semua adjustment, saya working. So, tak perlu ni. Yang kedua, kita ada income step. Statement awak just tiru je daripada from the question. So what the question require? Requirement of the question: prepare a statement of comprehensive. You just tiru the nama company, and then dia punya word tu kan. And then sini kita ada apa? Financial position. So I will give you the guideline. Okay, then the format you have to refer to the my class last class guideline. Detail saya boleh. So inventory. So kalau dalam bank statement kita ada sales, sales. Okay, kita ada apa, cost of goods sold, and then kita ada cost of goods sold ni kita ada expenses. Cost of goods sold banyak sikit luas sikit expenses. Saya akan masukkan dia punya ni dalam tu je. And then kita financial position, kita ada apa? Allah. Financial position kita ada non current asset. And then kita ada apa? Current asset. And then kita ada apa? Current liability. Current asset banyak sikit ni. Current liability. And then kita ada owner equity. Owner equity and long term liability. Awak buat sini. Rangka-rangka ni boleh? Boleh? So yang pertama, kita ada apa? Kita ada inventory RM37,000. Awak highlightkan inventory ni, awak kena masuk dalam apa? Dalam dua-dua lah. Dalam financial position dengan CI. Ok, RM37,000 ni ialah apa? Stock awal, opening stock. Jangan pening-pening. Opening stock. Awak masuk kat mana? Berapa ribu? Saya terus tengok sini. 37,000. Kalau kat sini lah, awak tolakkan dengan apa? Ini pun akan pencil lah. Tolakkan dengan stok akhir nanti. Closing stock. Saya tak tulis kat mana, kolom mana eh. Tak kisah. Kolom mana tak kisah. Tak kisah. Kolom akhir pun boleh. Closing stock ialah berapa? 37,000. Boleh eh? Lagi satu, masukkan dalam current apa? Ini pun ada markah. Alright? Current asset iaitu sini closing stock. Ini pun ada markah eh? RM37,000. Okay, dah ada markah. 2 marks here. From here. Alright. And then next is the shop rental. Oh, ni. Okay, saya ambil soalan ni eh? Ataupun saya tulis yang kedua ialah tulis the shop rental is RM5,000 per month.
per month and business paid for 2 months in advance. 2 months in advance. Oh, ni senang. Eh, senang sangat. Dia dah beritahu eh. Dia dah beritahu. Maksudnya yang ini rental, prepaid rental expenses. Ya. Yeah? Debit, credit is rental expenses. Berapa ribu? Senang ni. 5,000 bagi berapa? 5,000 bahagikan dengan 12 kali dengan 2. 12 maksudnya sebulan. Jadi 2 bulan jadi berapa? Kalau tak guna kereta pun tak payah. 5,000, 5,000 saya gunakan awak. 5,000 bagi 12 sama dengan sebulan ialah kalikan dengan 2. 800 berapa? 834 eh, boleh tak? Dapat 33 pun boleh, dapat 34 saya kita ambil yang tinggilah. Berapa? 834. Ya? Yeah? Ada perpuluhan banyak tu. So awak ambil yang tertinggi dan bulatkan. Eh? Dan bulatkan, boleh? So sini 834, ni 834. Ya? Yeah? Okey. Jom saya akan guna pen merah pula. Okey, 834 ni rental, kalau awak tengok sini rental, kat mana ada rental ni? Ada tak kat sini rental? Ah, pandai. Sini awak tolakkan dengan berapa? 35,000 tolakkan dengan berapa? Sebab 2 bulan dah ni. 834 kali 2 apa? Ha? Kenapa 834 sir? Kan dia kata sewa kedai 5,000 sebulan. Lepas tu dia bayar 2 bulan. Macam mana saya kata 8,000 ke? 8,000 je lah. 5,000 bagi apa? Bagi 12. Dia bayar 2 bulan awal. Dia bayar apa? Resort rental per month. Oh, per month. Saya ingat insurans eh. RM 5,000 per month. Sorry. And then yang ini jadi berapa ribu? 10,000. And the business paid rental for 2 months in advance. Okay. Jadi 10,000 ni awak kena tolakkan ya. Ah, 35,000 tolakkan dengan apa? 10,000 boleh. Ah, jadi kat sini dekat rental, shop rental kat bawah expenses nanti. Yang ini pun dah bagi markah hebat awak eh. Awak di sini tak apa, awak jangan ikut sequence sangat. Rental expenses terus tulis, boleh eh? Terus tulis rental expenses berapa tu? Ha? 35 tolak 10,000 apa? 25,000 eh. 25,000. Okay. Alright. Dan satu lagi apa? Yang satu lagi lah sebelah debit eh, kan? Iaitu apa? Prepaid apa? Prepaid rent rental. Berapa? Ah, pandai. 10,000. Dia tak semestinya ni 10,000 lah. Inilah intercept of, daripada asalnya. Tolakkan 10,000 kan? Is that 35 minus 10 and then 35. Yang prepaid rental juga kan? Ha? Prepaid dia 10,000 lah. Oh, okay. Prepaid 10,000. Prepaid 10,000. And then the expenses tadi. Sebab kita ada yang asal tu apa? 35,000 kan? So, awak kena tolakkan dengan apa? Asal tu kena ambil kira. Sebab so, dia akaun yang sah, sama. Okay. Dah, settle. Dah dapat 4 markah dah eh. Okay, ni dah. Bagus jugalah. Bagus juga kita ni. Kita bincang kalau tak, saya tak bela-bela sebab apa. The salary for the fashion designer was still unpaid. Okay, saya salin. Saya sah. Salin. Soalan dia yang ke, tapi awak jangan salin pula nanti. Eh? Tiga. Awak tak payah salin, tak payah salin. Jangan salin. Sebab ada dalam soalan. The salary for the fashion fashion designer RM5,000 was still unpaid. So yang ini debit apa? Yang ini ialah gaji belum bayar.
Gaji belum bayar itu belum bayarlah kita punya liability. Okey, kredit eh. So debit dah salary. Kredit dah apa? Salary unpaid ataupun unpaid salary eh. Unpaid salary berapa ribu? 5 tau. Nah, belum bayar lagi. So dalam salary tu awak kena tambah. Ha, tadi tolak kan. So salary awak kena tambah 5,000. Okey, dekat salary tu, dekat ni salary. Ah, kalau nak tulis kat sini pun boleh eh. 40,000 tambah 5,000. Ah, tulis sini pun boleh lah. 40,000 lagi baguslah kan. Tambah apa? 5,000. Jadi berapa? 45,000. Lagi satu jangan lupa, yang 5,000 tu sebagai apa? Current liability. The unpaid salary. Ini sama row dengan ni. Unpaid salary ialah apa? 5,000. Okey dah settle. Dah ketiga, kita ada lagi tiga. Oh, ni lagi senang. Dah settle yang keempat, depreciation eh, delivery van awak hafal dulu, delivery van awak live eh. Delivery van 20% delivery van and 10% line. Reducing van awak kena cari baki yang terkini eh. Baki terkini dari delivery van, okey. So saya akan tulis sini delivery van yang keempat. So kena tolakkan dulu. Ha, kena tahu yes. Empat delivery van. Senang saya buat cara gini. Awak cari delivery van berapa? Delivery van? RM75,000. Tolakkan dengan dia punya accumulated depreciation berapa? RM33,000. So awak akan dapat apa ni? So doing that dapat RM42,000. Awak jangan salah-salah eh. Ini satu Malaysia tengok ni. RM40,000. Jadi 20% ni? 20%. So 20% darabkan dengan RM42,000. Dapat apa ni? RM8,400. So yang sini depreciation. Okey. Lagi satu office equipment OE, saya akan simpulkan. Office equipment asset line, asset tak payah tolak ya. Jadi 10% darabkan dengan apa? RM55,000. Dapat apa ni? RM5,500. Okey, depreciation. Saya nak ajar awak satu. Okey. Okey. Ni kita depreciation kita campurkan boleh tak? Depreciation kita campurkan berapa? RM8,400. Campur tambah RM5,500 dapat apa? Macam. Ah, campurkan cepat. Dan satu lagi kita ada accumulated apa? Depreciation untuk yang apa nama tadi? Di van. Berapa? RM8,400. Lagi satu accumulated depreciation berapa ribu? Yang ini kalau boleh awak salin sekejap. Yang ini saya ajar bawa ajar ni. Maksudnya saya gabungkan ya. Jadi depreciation kita ialah RM13,900. Kita dah campurkan. Siap-siap tak payah awak tu. Tapi yang ni kita kena asingkan sebab dia berbeza eh. Kita kena asingkan untuk ni. Jadi depreciation asalnya berapa depreciation asalnya? Ada tak? Tak ada kan depreciation? Ada. Jadi awak masukkan RM13,900 terus. Dekat. Yang ini masukkan dalam apa? Masuk dalam apa? Financial income statement eh, IS. Yang ini masuk dalam financial position. Okay, so depreciation RM13,900 masukkan dekat expenses eh. Boleh eh. Depreciation lagi satu ni satu-satu lah. RM8,400 ialah van eh. Tapi yang ni dah ada rangka dia. So kita kena buat apa sebenarnya? Kita buat ni lah.
kita ada cost, lepas tu apa, accumulated depreciation. Jadi dia punya cost apa untuk van? Van apa? Apa cost dia? Delivery van apa? Yang awal. Ah, yang asal, yang asal apa? RM75,000. Ah, bandai RM75,000. Lagi satu apa? Office equipment. RM55,000. Jadi yang ini accumulated depreciation ni awak kena campurkan ya. Boleh tak? Maksudnya sini berapa ni? RM8,400 campur apa? Untuk van. Asal dia berapa? Accumulated depreciation van. RM75,000. Ha? Depreciation. Accumulated depreciation apa asalnya? RM33,000. Ha, campurkan boleh tak? Campur RM33,000 dapat apa? Ni awak alatkan eh. RM41,400. Jadi benda ni RM41,400 aku buat kat sini boleh eh? Tolakkan dengan sini. Ha, sini RM41,400. Awak buat office equipment pula boleh? Sekejap je. RM20,500. Jadi awak kena campurkan cepatnya awak buat office equipment sama dengan dia punya asal dia berapa? RM5,000. Campur dengan berapa? RM5,500. Dapat apa? RM20,500. Buat yang salah nanti semua salah, saya kena jawab pening balik. Dan dia RM20,000 ni RM20,500. Nah ni dah awak boleh tolakkan eh? Boleh tak? Awak tolakkan terus apa? Ini tolak ni apa? Ni tolak RM75,000 tolak RM41,000 atau? RM33,600. Nanti tolakkan. RM34,500. Ni settle. Oh, yang ni agak susah ni. Oh, buat tuh. Trade receiver ni senang. Allowance for ni, boleh eh? Saya cepat lagi satu je ni. The allowance for doubtful debts is 5% of trade receivable. Nombor 5 saya buat, dah tak muat, saya buat kat bawah. Nombor 5 ni. Allowance for doubtful debt is 5% kalikan dengan apa? Trade receivable. Allowance for doubtful debt. Ini senang lah sebab tak payah tolak kan. 5% kalikan trade receivable apa? Berapa kita? Trade receivable apa? Berapa? Berapa ribu? RM103,000. Awak tak payah tolakkan dengan tu eh. Jadi berapa ni? 5% kali RM103,000 dah berapa? RM51,500. Ah, okey. Ini stay kat sini. Oh, ni susah. Sebab kita yang ini susah. So awak kena ada account ni, memang saya ajar tak tahu tak cara mana. Tapi ada orang awak ada formula dia. So kita punya allowance for doubtful debt ialah berapa? Asalnya. Dekat prevalent. Mesti kredit eh? Berapa ribu? RM6,000. Okey, yang ini sebenarnya wah, ini agak susah lah. Yang ini kita tutup boleh? Ini tutup eh? Yang lain kita ke pemera. Ha. Agak susah ni. Okey. Breakdown lah. Okey. Jadi kalau yang barunya ialah carried down eh? Carried down dia ialah berapa? Berapa ribu awak kira tadi? 51 50.
dekat sini eh, BD kita ialah 51500 ataupun ni jadi CD 51500. Ya. Oh, yang ini susah. Jadi yang tinggi bangun sini 6000. Jadi yang ini agak susah ni. Jadi berapa beza dia? 8500. Ha? 8500 yang ini yang dinamakan apa? Provision for doubtful debt. Yang ini agak susah. Besar-besar tu saya ni. So, ada satu account yang dinamakan apa? Provision for doubtful debt. Dia kalau ni sebelah debit kan? Jadi ni sebelah kredit. Okey, boleh tak? Yang ni allowance for doubtful debt. Ni, lapang ada ni. Sebelah kredit. Sebelah kredit. Kalau sebelah kredit, ia adalah apa? Ia adalah dalam lebih kurang sama dengan ada apa? Ada revenue ataupun ada income. Kan discount receipt, commission receipt kan? Ini sama dengan lebih kurang lah. Discount receipt. Dekat kolom discount receipt. Ada income. Jadi kat sini eh. Berapa ratus? 800 apa? 850 dekat sini. Kita ada sini apa gross profit eh. Dan kita ada sini ada income. Kat bawah tu. Provision for doubtful debt. Ah pandai. Berapa tadi? 850. Kalau ada discount receipt ni kita ada contohnya guys, commission receipt kan. Commission receipt kita ada apa? 9600. Commission receipt 9 apa? 9600. Okey, dah settle. Kita ada discount receipt juga ke? Ah ada, kalau ada adalah. Okey. Jangan peningkan yang saya ada. Okey. Ini kalau contoh ni kalau contoh sini allowance for doubtful debt sini okey allowance for doubtful debt berapa ribu baki dia buat forward lah berapa ribu 6000 asalnya 6000 okey 6000 okey ni besar-besar tulis okey sama juga contoh yang tadi dia rendah eh. Rendah ke? Rendah. Kalau dia meningkat. Meningkat kepada 7,000. Ni CD dia berapa? 7. Ni awak salin. Boleh tak ni? Ni kalau lah. Kalau dia 7,000. Tadi berapa? 8. So, CD dia berapa? 7,000. Jadi nak cukupkan dia berapa ni? 1,000. Yang ni allowance for? Kat sini. Kat sini eh. Sini apa? 7,000 kat sini eh. Boleh tak? Haa ni. Berapa ribu? Beza dia? 1,000. Yang ni pun sebagai provision for doubtful debt. Doubtful debt. Awak kena buat account dia. Provision for doubtful debt. Sebelah mana? Debit. Sebelah debit. Ya adalah apa debit? Debit sebelah revenue ke expenses? Kalau debit? Revenue. Expense. Dia adalah apa? Expenses. Kalau dia debit eh. Tadi kredit sebab hasil tau, revenue. Kalau ada debit ialah apa? Expenses awak kena tulis kat sini tau. Awak kena tulis dekat mana? Dekat sini. Kalau eh, tadi sebab dia rendah kan, kalau dia tinggi, awak tulis kat sini. Bukan yang dekat ada revenue. Okay, sebab dia meningkat. Okay, tu dah kita yang terakhir. Terakhir ni nombor 6. Nombor 6, interest on loan. What's outstanding? Ni senang lah. Interest berapa? Interest 10% eh. 10% darabkan dengan 100,000 berapa? 10,000. So debit apa? Debit interest on loan. And credit apa? Unpaid apa? Interest on loan. Macam gaji juga tadi.
So kita ada interest on loan, interest on loan. So interest on loan masukkan dalam mana? Interest on loan masuk dalam mana? Expenses. Interest on. Berapa? Ni yang ke-6 eh. Berapa ribu? RM10,000. Depreciation ke-4. Salary ke-3. Rental 1 eh? 2. Unpaid. Unpaid apa? Interest on loan berapa ribu? Okey, alhamdulillah kita dah habis pun eh. Nah, yang lain awak kena buat lah. Macam contohnya apa? Contohnya sale berapa sale? Oh yo. Sale berapa? Sale berapa? Sale apa? 361 ribu. Ha, awak kena masukkan ni. Yang lain kena masukkan. Boleh? Lain semua masukkan. Yang awak belum masuk semua mah masukkan ni. So okay, alhamdulillah kita dah